Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 236 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari jangkitan COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 1,241 kes, iaitu bersamaan dengan 32.72% daripada jumlah keseluruhan kes. Ini adalah jumlah kes discharge harian yang tertinggi setakat ini. Sehingga 6 April 2020 jam 12:30 hari, terdapat 131 kes yang baru dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 3,793 kes. Sehingga kini, seramai 102 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi. Daripada jumlah tersebut, 54 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan satu kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 62 kes bersamaan dengan 1.63% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-62, iaitu kes 3,663, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 67 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis dan darah tinggi. Beliau mempunyai sejarah kontak rapat dengan beberapa kes indeks yang positif COVID-19 daripada Perhimpunan Distri Petaling, iaitu kes 1,265, kes 1,266, kes 1,267, kes 1,404 dan kes 2,549. Beliau telah dirawat di Hospital Sultanah Nur Zahirah Terengganu pada 29 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 5 April 2020 jam 10.22 pagi. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada ahli keluarga tersebut.